Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murid-murid, hari ini cikgu nak ajar bagaimana cara untuk membuat soalan bahagi dengan mudah. Iaitu murid boleh jawab soalan bahagi tanpa menghafal sifir. Okey, kena pasti soalan dahulu 248 bahagi 2. Okey, kita lukiskan dalam bentuk lazim. Sebab ada 3 rumah. Okey, 1, 2, 3. Pembahagi tak luar. Soalan buat letak dalam kotak masing-masing 248. Okey, ni 2. Bila 2, jadi kita kena lukis 2, 2, 2. Kalau 3, 3, 3, 3, 3. Okey, kamu boleh lukis sama ada secara menggundalan ataupun melukis gambar. Okey, soalan 2. Okey, 2, 1, 2. Ni 4, 1, 2, 3, 4. Ni 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, macam mana cari jawapan? Okey, 2, kita bulatkan. Kita ini 1. Okey, ini jawapan 1. Ini 1 2. 1 2 3 4. Okey, ini jawapannya. 124. Okey. Cikgu bagi contoh yang kedua, 366 begini. Bagi letak kat luar. Ini soalan. Okey, kita nak lukis bagaimana? 3, 3, 3. Sebab apa? Soalannya 3. Okey, 1, 2, 3. Ini 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, lukis dahulu. Then only you find the answer. Okey, ini berapa jawapannya? 1. 1, 2. 2. 1, 2. 2. Jadi jawapannya 122. Senang kan? Okey, cikgu bagi contoh yang ketiga. 124 bahagi 2. Okey, biasa. Lukis dahulu. Ni dia punya pembagi. Tak luar. Ni 124. Okey, ni berapa lukis? 1. Ini 2. 4. 1, 2, 3, 4. Okey, cikgu tak nak lukis 1, 2, 3, 4 ke tepi, tak mau. Susun siap-siap ikut pembahagi. 1, 2, 3, 4. Okey. Ini boleh ke kira sebagai jawapan? Tak boleh. Sebab apa? Tak cukup pun sampai 2. Jadi, kamu tak boleh nak bulatkan atau kira. Okey. 1, kita pulang balik kepada rumah 10. Ini rumah 100. Kita pulang balik rumah 10. Any numbers ataupun apa-apa nombor bila kita pulang ke rumah yang sebelumnya, dia jadi, kita buka balik, dia jadi 10. Okey. Ni pulang balik jadi 10. Maksudnya rumah ni jadi 12 lah. 12. Ini dari 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, dah siap. Okey, sekarang kita nak kira jawapan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni 1, 2. Jadi jawapannya adalah 62. Okey. Okey, contoh yang keempat. 6, 246. Okey, kita cikgu nak lukis bulat-bulat ni. Ataupun kamu boleh lukis gambar pun. Ataupun tapas stiker. Okey, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, kita bagikan. 2 bagi 6 tak boleh. Sebab apa? Tak cukup. Tak cukup pun nak bulatkan. Okey, kita pulangkan balik daripada rumah sebelumnya. Pulangkan bila pindah 1 jadi 10. Pindah 2, 20. Okey, kita akan kira sebanyak 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okey, siap. Sekarang kita nak kira jawapan. Okey, ni kosong lah. Tak ada apa-apa. 1, 2, 3, 4. 1. Jadi jawapannya 41. Okey, that's all.